saya Rahimah daripada KL, Kemang Melawati. Saya baru kenal produk ni baru sebulan bulan, dan saya seorang perawat perawatan Islam, dan saya urut untuk orang stroke, selidih yang teruk-teruk, yang bedridden semua saya pegang. Lepas tu saya bila dah buat kerja ni, saya penat kan, saya penat, power saya tak ada. Lepas tu saya tarik mistik, orang punya penyakit-penyakit mistik kan, kita akan kena tau benda ni. Lepas tu satu hari saya dah rasa saya dah sangat lemah tau, saya dah lemah, saya tak ada energi, belakang saya sakit. Lepas tu saya asyik muntah kan. Lepas tu saya kata, ya Allah, bagilah satu benda yang boleh bantu saya boleh sehat balik, pinggang saya tak sakit, saya punya ni semua kuat, tangan saya kuat semua kan, dan saya tak pensan. 2-3 kali dah saya pensan bila pegang yang teruk-teruk kan. So satu hari kawan saya, dia call saya, saya balik ke kampung. Dia cakap, Cik Mah, dia kata dia ada satu benda nak bagi kenalkan. Lepas tu saya cakap, benda apa? Dia cakap, benda ni tak payah makan, tak payah injek. So apa? Dia kata, patch je. Tampak je ke? Takkan boleh baik pun tampak. Macam koyok macam macam tu kan? Macam tak logik kan? So cakap, tak apa, nanti lepas raya saya jumpa. So lepas raya dia bagi saya try 3. S39 Ion Kenosis. Lepas tu saya pakai lah besok tu. Saya kata tak apalah, try lah. Bukan kena bayar pun, kawan bagi kan, free je. So saya pakai, saya pakai 39 sini, saya pakai Ion kat sini. Saya pakai pukul 6.30 pagi lepas solat subuh. 6.30 pagi saya pakai. Dia kata kena minum air. Saya ambil air satu tu, minum sikit-sikit kan. Bismillahirrahmanirrahim, 3 kali. So 2 jam tu dah 2 jam tu badan saya dah sakit. Macam orang potong tau. Macam gegaji. Potong saya, potong saya, kata saya nak kena selipis ke, ataupun saya nak pensang ke, nak kena selipis kan. So saya cakap, saya duduk pergi katil. So rasa sakit sangat ni, macam orang potong, macam pisau tengah jalan lah. Oh, lepas pakai paste tu lah. Haa, lepas pakai tu. 2 jam saya lepas pakai tau, cepat tau. Lepas tu saya duduk, saya cakap saya nak rasa nak buang air besar lah. Saya pergi toilet, rasa benda keluar, bukan air besar, keluar satu kaca panjang ni. Pastu. Yang dah lama tersimpan kat dalam. Lepas tu stand ni dia dah bongkar kan. Dia dah jalan-jalan-jalan semua, dia bagi jalan luar keluar tu. Lepas tu terus keluar tip tu ni. Saya ambil gambar, saya pegang. Lepas tu baru saya yakin lah benda ni boleh bagi tu kan. Lepas tu besok saya pakai lagi satu. Pakai lagi satu yang ada balance lagi satu, kawan bagi, saya pakai. Sistem buang air besar saya ni kan, dia lawas dan dia bukan cerek berek, tapi satu hari tu 7-8 kali. Jadi dia korek habis kita punya ni, keluarkan segala kotor-kotor kan. Lepas tu saya tak masuk ahli lagi, saya jumpa dengan Dr. Nita, kawan saya. Dia masuk dulu. Lepas tu dia kata, Cik Mai, you kena masuk, sebab passion kita kadang sama kan. Lepas tu dia kena masuk, I nak you sehat, dia kata. Masuk ahli tu, esok I pakai. I pakai tu, saya pakai pukul 4:10 petang, saya pakai pagi. Pukul 4:10 petang saya demam teruk, 39.2 saya punya demam. Lepas tu saya dah ambil air, saya nak baring ni, saya call doktor. Betul, saya dah demam teruk ni, mungkin benda ni punya pasal kan. Lepas tu cakap, you ada buat demam? Tak ada. Apa, saya tengok dulu, saya minum air. Saya ambil 3 botol, 4 botol air. Saya minum sikit-sikit, saya relax 2 minit. Saya minum, relax 2 minit, saya baring kan. Cukup pukul 5, dalam tak sampai 1 jam lah, pukul 5 tu saya tembak balik, saya punya suhu. Tembak balik, 36.6. Saya cakap, takkan demam 1 jam je lah. Hebat benda ni kan, dia kata kan, 1 jam boleh baik. Lepas tu saya call kawan saya, saya cakap, jom kita pergi makan. Orang demam mana lalu makan? Dedau kan. Terus cakap, jom pergi makan. Saya pergi kedai Tom Yum, saya order food banyak ni. Saya order 3 lauk, saya boleh makan habis. Balik makan tu dah pukul 6, kat pukul 7 saya solat maghrib, solat isyak. Saya cakap, saya nak test lagi body saya kan. Saya kata, jom kita keluar minum lagi pukul 11.30 malam. Saya pergi minum float pula. Hebat.
lepas tu saya pakai energy lah kan. Esok tu saya pakai 5 keping. Kena tengok, ya Allah, apa lagi nak keluar kan. Keluarkan segala bisa dan racun, kuman dan sihir adalah tubuh badan, ya Allah. Bila nak pakai tu, saya selalu niat lah, bismillahirrahmanirrahim, ya Allah, aku pakai ni dengan lillah ta'ala, ya Allah. Kalau benda ni boleh bagi kesihatan yang baik, lebih sihat, lebih cegah untuk kita beramal ibadah dan untuk kita bekerja mencari rezeki halal, keteruskan benda ni, ya Allah. Kalau benda ni tak bagus, saya pakai atas pula, saya akan stop, saya kata. Lepas tu, alhamdulillah, saya pakai 5 keping tu, saya pakai energi, saya pakai kat sini. Sebab saya nak ubuk kan, jadi saya no stop. No stop selama 2 jam ni, macam kung fu lah. Nak lawan orang ni, kadang 100 kilo, 90 kilo kan. Lepas tu, bila saya pakai, saya rasa lagi tenaga. Oh, bagus. Lepas saya duduk, kita biasa duduk lama kan, kita akan sakit. Urat saraf kita sakit. Ya, yeah, betul. Cramp, kan. Kebas. Kebas semua, tak ada. Dia ringan, dia lagi cegah, lagi sedap. Makan? Makan tak banyak. Dia macam potong kita makan sikit kan. So, kita makan tu, nasi dah makan separuh. Tapi sistem buang air kecil kita tu, bagus. Lawas kerap sangat lah. Macam pilih bomba lah kata. Jadi X35, X39. Dengan X49 tu, mesti pakai. Itu tambah yang lain. Okay. Dalam minggu ni, tiga minggu saya masuk Ali ni, setiap minggu saya ada benda. Lepas tu minggu lepas saya dapat satu sakit, dia balik murah, dia demam teruk kan. Berarti saya biasa orang demam saya tak pegang. Tapi saya kata tak apa, saya dah pakai 5 kan. Saya kata saya nak takut apa. Dan ayam lagi sini kan. Lepas tu saya tarik dia. Lepas tu dia cakap saya demam ni, saya dah nak menggigit. Tak apa, you relax dulu. Saya bagi, saya kata saya ada satu benda, saya nak bagi try. Saya tak ion je satu kat sini. Saya letak ion kat sini, saya bagi dia minum air setengah gelas. Okay, baring. Saya dah start kerja lah. Dah start kerja tu. 15 minit saya bagi lagi dia minum satu gelas. Dah habis depan, masuk pusing belakang, saya bagi dia lagi setengah satu gelas, dia dah kebas. Tak sampai sejam, dia dah kebas. Dia dah cakap no stop dah, tak berhenti dah. Tote. Saya cakap, eh awak dah sihat ni. So dia tengah boleh makan. Kita bagi kek, bagi karipap, dia boleh makan. Lepas tu dia cakap, dia dah ada juga, dah masuk ahli. Kawan dia bagi X39 sahaja. Lepas tu dia kata, dia healing krisis, dia mengantuk selama 2 minggu. Saya cakap, lepas tu dia tak nak pakai. Dia kata nanti bulan puasa dia asyik tidur kan. Lepas tu saya cakap dia, pakai balik lah, benda ni bagus. Nanti rugi kalau awak tak pakai, bayar mahal-mahal. So siapa yang ada rezeki lah dia ambil kan. Dan saya try. Last week saya pergi klinik, saya cabut gigi. Gigi atas tu. Saya pakai X39, X49. Saya pakai gotanan yang sini kan. Saya pergi, doktor jack dua jarum kan. Lepas tu tak rasa apa tau. Kita dah minum air banyak kan. Tak rasa apa. Lepas tu saya duduk relax, doktor ambil pelayar tu. Tayang depan saya. Lepas tu cakap, kalau you sakit, you angkat tangan eh. Kalau you kita cabut kan. So dia tarik tu, tak ada gegar. Biasa orang cabut gigi kan, rasa tau. Gegar kan. So bila dia minta kain dengan nurse kan, cakap, eh doktor dah siap ke? Eh, you tak sakit ke? Dia tanya. Dia kena abuse kan? Tapi pasal kita dah pakai ni, dia dah tolong kita banyak. Lepas tu saya pun syukur dapat ni jumpa dengan apa life weight ni. Saya rasa badan saya lagi sihat, lagi cegah, lagi bertenaga. Beli urut orang satu hari berapa? Tak ada, saya ambil tak ramai. Saya ambil 2 orang je. Pasal sakit saya yang teruk-teruk kan. So saya kena rehat badan saya juga. So saya buat kerja sehari je. Pakai lah. Aku perlu tenaga. Cuba pakai. InsyaAllah. Okay. Daripada situ kan kita ramai sakit kan. So, terima kasih semua.